Okay. Yes, so welcome back to our new video. Yes, kita kembali lagi untuk bermani manda dan kawan-kawan Saint 12. Go. Okay, so sekarang ni kita dah jumpa one tempat. Okay, so kita dah sampai dekat pool yang kita nak mandi ni. Terus, bagi tahu kata-kata sikit. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah, when you not. Okay. Jangan. Okay guys, sekarang ni kita nak mandi. Semua dah ada kat sini. Jom pergi ke tempat sekarang. Why they on me, I'm flying, zipping low key. I'm zipping low key in Onyx, find a rider. When I'm pulling up right beside you, pop star Lil Mariah. When I take kick game wireless, throw a stack on the Bible. Never Snapchat or took Molly. She fall through plenty, her and all her guineas. Yeah, we at the top floor, right there off Doheny. Yeah, oh no, I can't fuck with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucing in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Yeah, we gon' do some things you can't relate. Yeah, cause we from a place you cannot stay. Or you can't go, or I don't know. Okay guys, sekarang kita dah habis mandi. So, kita nak pergi sauna pula. Jom. Okay guys, kita semua lepas mandi guys. What's up guys? It's goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. Hari ni kita kat Rottai, makan dengan kawan-kawan di Prima Sri Gombak. Di Saint 12. Baik, Saint 12. Tapi hari dia tak buka Saint 12, allow semua ni. Aku tak tengok orang lain ni. So kita orang dah jadi kaum baik. Kita akan peluk. Okey peluk. Okay, quotes of the day untuk hari ni. Bang, cuba bagi quotes of the day. Setiap penyempaan tu kan, ada sebab kenapa. Macam aku jumpa ni budak ni. Dia dulu penakut. Pasal ada ke cerita. Tengok ni. Mantap. Apa hal kau ni cakap? Bang, bagi quotes of the day. My mother said, just accept everything the way it is. Tanya, kau tanya lah aku. Quotes of the day satu bang. Boleh. Do not seek elegance and beauty in all things. Today, not today, right now. All of us want to eat ice cream. Sama baju lah. Sama tu. Ada tak mau jatuh. Saya nak kena rimbat. Kau tak ni, kau. Eh, tolong. Deep. Tolong. Eh, beratuh. Please. Take turn. Please take turn. Aneh. Ice cream aneh. Kau gila pun dong. Vanilla satu lagi. Ganda ni nak apa? Daging. Hai bro.
now I'm having a Coco Crunch and a chocolate. Wait, kena. Wait, jom. Now we are going to our table. Our table. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Swipe. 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 Oh, fuck you. Dah. Prediction World Cup. Kalau ikut, kalau ikut hati sebenarnya nak Nigeria menang. Tapi malam tak masuk kan. Siapa final? Aduh. France Argentina. France Argentina. France 3-0. France 3-0. Prediction final. Argentina menang 1-0. Tuna keeper. Prediction close friend aku. Argentina. Berapa kosong? Penal. Penal. Siapa penal lah? Penal tak habis. Kau tak habis. Berapa tengok kat DC? Prediction final Argentina. 2-1. Alhamdulillah bukan Selena. Saya rasa France menang 2-0. France dah 2-0. Adik sokong Argentina. Mana aku pala bisa. Prediction final. Aku prediction saya betul. Seri sama-sama. Main extra time. Menang 2-1. Siapa menang 2-1? France menang. France menang. Klik kau save tu. Prediction final bang. Siapa yang masuk final? Siapa yang Prediction final. Morocco menang 2-0. Apa? Morocco menang 2-0. Morocco. Dah keluar. Tinggal apa? France Argentina. Argentina. 4-0. Angkara Messi. Prediction final. 2 sama, extra time. Penalti. Ada penal. Penalti. Tak tahu. Suri. Morocco menang. France. Dah tak dengar suara dia. Ha ni, Argentina menang. 2-1. Argentina 2-1. Prediction Jepun pun. Prediction. Blue info blue lock tak ada. Apa prediction? Ha. Final tayar. Argentina menang 3-2. Apa prediction ni World Cup final? Argentina 1, Perancis 0. Baik. Tidak. Apa prediction kau World Cup final? Dah lah, sikit babi aku tengah minum. Argentina, France 3 sama, penalti. 3 sama pun tak banyak nak gol. Penalti. Siapa menang? Penalti Argentina menang. Baik. Apa prediction kau? Final. Perancis menang. Berapa? 2-0. Baik. Okey Faris, apa prediction World Cup final? Airport this way. Okey, baik. Sibar eh? Apa prediction World Cup final? 1-1 Argentina Perancis. Baik. Okey, apa prediction World Cup final? France menang 2-0. Baik. Berapa? France menang 2-0. Apa prediction untuk World Cup final? France 3-0. Okey. Alright. Ya. Dia suka kau dia tu. Hai, sial. Dia petik nama ni dengan owner ni ah. Mangsa. Sial gila. Mangsa. Lepas tu semua dah settle, nanti graduation standby ya dia. Butterfly. Kena ada voice tu, the best. Tak, nanti bila kita dah habis, tu buat macam biasa dulu. Nanti kita dah rekod habis. Ada lain tak? Trickster eh nama dia. Trickster kan? Trickster. Gerak. Aku tak ada lagi kan? Kau tak ada lagi.
buatlah literal ni. Ada lighting tak? Lighting. Menutup. Okey, sekali dia pernah tak. Okey guys, itu saja konten kita pada hari ini. Ialah a day in Centre of Life. Yes, harus korang semua enjoy, like, share dan comment. Subscribe. Sepatu merah celana biru ku terpedu.